fikirkan jika anda mempunyai satu SIM card A, anda ajak kawan-kawan anda guna SIM card A, adakah company A itu bayar? Tetapi di dalam Tun Wow, ianya menghargai dan meraikan anda, dia akan bayar setiap kali orang yang anda ajak itu top up. Rakan-rakan, kita nak atau tak nak, kita tetap akan guna handphone. Dan dalam handphone mesti ada SIM card. SIM card ini hanya RM10 sahaja. Okey? SIM card ini hanya RM10. Sama saja anda boleh buat SMS, call dan internet. Tetapi ianya mempunyai manfaat-manfaat yang sangat luar biasa. Jadi, saya cadangkan kepada rakan-rakan, gunalah. Tak salah pun tak anda gunakan. Kerana saya sendiri sudah guna dan ianya rakan-rakan sangat berbaloi.